Adik lain luar ni Adik, Adik luar lagi. Adik luar lagi, luar lagi, bawa Adik luar lagi Adik, bawa Adik luar lagi. Adik luar, Adik luar, luar, luar. Bye bye bye. Lagi-lagi, bawa balik, bawa balik, bawa balik, bawa balik. Adik.
hujung, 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 hujung. Jangan masuk tengah hujung sana. Ini sini ke bawah sikit ah. Oh, oh. Drop, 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 drop turun. Batu, batu. Adil. Adil, line Adil. Jangan masuk Adil. Line. Apa? Kacau, kacau, kacau. Kacau, wak, kacau. Stick tu. Ah, buka. Ah, lagi. Orang ada kopi, ada kopi. Mantap. 2-0. Adil. Adil. Eh, tackle lah. Line, line Adil. Line position Adil. Lagi hujung, lagi hujung, lagi hujung. Adil kosong. Minta Adil, minta bola. Adil, minta bola. Buka ruang tepi. Good. Go.